Al-Quran ni jadi mulia belaka. Dengan sebab kemuliaan Al-Quran. Ni benda yang kita kena sedar apabila kita mari bulan puasa. Masalah lainnya, puasa tiap-tiap tahun. Siapalah nak puasa lagi lebih kurang 2 minggu. Tak apa 2 minggu lagi ni nak puasa. Daripada pandai-pandai puasa siapa kala ni. Tapi duk puasa setara tu tak kuat, tak mari. Sebab apa? Puasa ingat kau raya. Baju raya siap belaka dah macam ni. Tak ada tanya dah tu. Ustaz kena tanya berapa pasal sore. Berapa pasal sore. Bini hamba tahun ni warna gapo tak tahu. Tahun lepas warna nak merah-merah gitu. Habis muncul gigi tak merah. Merah belaka. Nasib baik tak ada piuh merah. Kalau tidak suruh pakai jadi pocino. Tahun ni berkali warna hijau kata, warna hijau palo itik dia panggil. Warna hijau belaka cari hijau, kasut hijau, apa hijau. Hatu hijau jadi sekeluarga. Tak apalah. Pesen orang raya zaman hari ni. Tapi sebenarnya apabila mari sahaja boleh puasa, kita bukan sahaja nak ingat kepada raya. Adik kakak sini mungkin tak ada. Tapi tempat hamba Malaysia ni 2 hari lagi nak puasa kalau kita pergi beli. Biasa hamba pergi beli. Hamba tiap-tiap bulan bahagian beli ni kita 2 minggu sekali kita akan pergi beli, bawa orang puan. Troli ke dia, raung lah dia nak beli ke apa. Termasuk barang dapur semua. Bawa dia pergi. Orang tina ni kalau nolak tu ke dia habis ya. Siap 2-300 ya. Lah habis dia tak belaka dalam tu. Ada lalu lepas lo. Buku hak dia tulis nak beli tu 2 muka surat. Kata tak apa lah kata. Tak apalah 2 minggu mesti beli sekali. Kalau ayah tu beli kerak-kerak halu-halu 2 minggu tak lah peti kerah. Kau masuk tu lah. Nak beli sayur ke gapo lobok ke tu ya beli sambil-sambil lah. Mulai puasa kita pergi beli. Masuk di supermarket tu bunyi lagu raya dah. Tak puasa lagi 2 hari nak puasa. Lagu raya dah bunyi. Allahu Akbar. Nak oyak wi kuatnya semangat raya apabila mari puasa. Amba besar orang puan apa sama kata 10 malam akhir tak sedap ganggu. Kita nak iktikaf. Awak nak beli kuih raya gapo beli loni. Loni ni beli dah. Kau beli baju raya, kau beli gapo baju anak raya kau beli. Boleh pergi ke dia, ada pergi cari baju raya. Tu bahagian baju raya sebab apa? 10 akhir Ramadan lah. Kalau tempat amba di Malaysia ni masjid kau kurang, supermarket pasar kau ramai. Sungguh ayat tu. Gak pasar raya super big C ke apa tu ke? Nak dekat-dekat raya tu ya buat jualan promosi, potongan harga. Orang puas kat bunyi potongan harga ketar duk rumah ni. Nak pergi ketar. Bukan nak main dengan ceramah saja ketar dak ni. Ketar nak beli gapo ni banyak ni. Pada atas pula muka ni ada lain, ada gapo ke? Sama-sama dia tu ke atas nak aku beli gapo murah kata. Oh dia apa bagi be. Oleh malam ni 10 akhir ni nak tinggal tarawih. Oh malam ni Japong. Malam ni Japong dia kata. Dia tak khabar malam ni Japong tu puasa setahun sekali lah. Dia tak khabar tu. Kena ke malam 27 pula. Duk saru. Kita tak pergi wak muka cotung. Potikus dah lokal. Muka dia. Tak pergi kat rati. Saru kedal lah jawab dia. Heret juga. Jadi jangan buat perangai gitu tahun ni. Nak beli-beli sudah ni masa ni. Baju raya kau apa pergi belilah. Buat persiapan awak untuk raya tu tak salah. Tapi jangan ganggu ibadah yang kita duk buat bulan puasa. Jangan. Nak nego bulan puasa pun tak salah. Tapi jangan sampai ganggu ibadah yang kita buat.
Sore tukar kedai besar dia, duduk di Kuala Lumpur kedai dia. Dia orang di sini juga hamba tak ingat. Bini dia orang di sini. Orang dia orang Malaysia. Orang Kelantan lah. Kedai besar di Kuala Lumpur. So lah kedai dia ni. Orang duk makan sedap lah. Bulan puasa dia tutup sebulan. Sebulan dia tutup. Dia duduk tu kawasan, orang panggil kawasan elit. Elit ni mana kawasan orang ada pitih. Pok-pok artis duduk situ. Pok-pok kerja kerajaan. Kalau pergi Kuala Lumpur, sebut Taman Tun Dr. Ismail tu orang kenal lah. Hebat lah. Orang kaya-kaya dia tanya dia. Dia kata, apa boleh puasa? Awak tak buka? Senang, saya nak tepoh pergi buka nak kedai awak ya. Moga awak tu tak masuk awak tu. Tok laki bini kerja. Bini doktor bawah hospital. Tok laki pensyarah universiti. Tak ada. Anak-anak tinggal, orang jaga tu Indonesia. Tok laki orang Kelantan, bini orang Terengganu, anak kecil Indonesia. Haflek ke tak? Ada dah saya ambil sore. Tok laki sibuk laki bini, anak kecil Indonesia. Kata bapa anak mu kecil Indonesia. Oh, dia kata duk ngendong hari. Pembantu rumah tu orang Indonesia. Pok dia tak masak. Pok ni sibuk kerja pergi makan kedai. Tanya tu kedai, bapa tak buka boleh puasa Senin dia kata. Oh dia kata tak boleh buka boleh puasa. Bapa tak ada. Dia kata masa mana saya boleh saya nak buat ibadah dia kata. Tu kedai tu kata. Amba pergi makan kedai dia, amba tanya dia. Tak buka boleh puasa. Dia kata tak buka ustaz, dia kata boleh puasa ni boleh kita nak pahala belah tak ada dah. Dia kaya kamu kalau nak kira dia kata boleh puasa memang untung kalau dia buka. Sebab bukan sore tanya. Ramai hak tanya. Dia tak buka katuk senyap kedai dia. Tapi bila masuk bulan Syawal, dia untung 2 kali ganda lebih pada bulan biasa. Tu hawi ke dia. Amo apa gaya amo kata apa demo hak buat ibadahnya kata anak-anak koli ramai ke. Dia kata kita nak masuk surga belakang ustaz. Malu kita rasa. Anak koli boleh masuk surga kok dia kata. Anak koli dia habis. Ya klik belakang. Bukan setakat klik, boleh hotak kerja sebulan tu dia wi gaji separuh gaji. Anak koli gaji 1,200. Lebih kurang. 1,200 riyal Malaysia lah. Dia akan wi 900 riyal Malaysia. Lepas tu dia beri bonus pula 200 ya untuk belanja raya. Orang yang ingat ke akhirat. Tapi kedai dia kohorama. Siapa pok-pok yang besar-besar nak mari makan, polis kena duk jaga. Ni benda yang berlaku depan mata yang kita boleh tengok. Dia bukan setakat cari dunia, dia boleh hutang banyak, tapi akhirat dia tak tinggal. Kita ni puan bodoh ayat sama lah. Tak biasa nego pun. Kakak boleh puasa nego. Bapa nego nak cari pitih raya. Nego lah, buka lah ayah golek kat depan rumah. Tak golek, ayah duduk gitu. Dah nak siap kakak dia, pas nak suruh beli ayah. Nah, kau akhir puasa kau ramai orang klik, kau akhir puasa kau banyak. Ayah mula-mula neko, pas kau tengah puasa tu 10 ekor. Alah kau nak alah puasa tu 15 20 ekor. Tak ada lah. Baca Quran, tak ada nak berzikir, tak ada mayat pun duk ingat ayah perak kedok lagi kata. Ingat kaya. Tak ada pasal-pasal cari bala. Molek-molek tak jual ke jual. Hak tak ada jual laku gitu mau tutup apa? Ingat ke akhirat. Bukan mau marah jual, tak nak jual lagi depan rumah. Tapi Quran biar jual pun jual tapi kita tak tinggal ibadah. Lebih lagi lipat kali ganda lagi tu hawi. Kalau banyak ibadah boleh puasa. Betul-betul takut. Takut bahawa Ramadan ini merupakan Ramadan yang terakhir bagi kita. Hak tu apa yang kita takut? Hak nak pergi sehari dua ni pun tak tahu lagi. Moga duk punya orang mati semua sehari dua ni.
Khabar hak ni mati dah ni. Cuma kita minta supaya Allah Ta'ala atur kehidupan kita biar dia boleh puasa. Tak ada lah Tuhan nak uji kita syurga sebab tu dia uji boleh puasa. Sebab apa dia kata? Baik. Cuba dia kata kira. Satu malam boleh puasa ni dia panggil Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan ni 82 tahun. Lebih kurang lah 83 tahun. Lon ni nak cari orang hidup 80 lebih payah. Orang mati muda belakang lah. Payah. 50, 60 lah ni orang tak cekak dah. Sebab banyak faktor. Faktor makanan kita jadi racun, faktor gaya hidup kita. Nak pergi lama tu jaga orang. Orang Malaysia pun jaga. Orang umur lama, Perdana Menteri yang lama, 95 tahun. Tu pun nak tukar dah jatuh dia tu, nak buat bateri. Bateri ada dah, nak tukar bateri. Tu lama. Nak cari 100 lebih zaman dia jaga. Kalau ada pun tak ingat mana, mata pun tak nampak dah. Satu malam Allah Ta'ala bagi Lailatul Qadr lebih baik pada 1000 bulan. Sebenarnya Tuhan nak bagi kita syurga dah. Nak bagi kita syurga dah. Oleh kerana hidup kita tak yakin 80 lebih. Amba tak yakin sikit amba boleh hidup 80 lebih. Tak yakin. Dia kau yakin tak tahu. Kau yakin makcik? Bahasa 120 bahasa dia. Hidup lama-lama buat gapo, buat nyusah anak. Nah, royaklah ke Tuhan. Umur aku ni Tuhan biar cukup-cukup, qadar pun cukup pahala kat we masuk surga. Biar tamat ngaji tafsir Quran, pas nak mati-matilah. Nah, royak ke Tuhan. Lesar belaka hidup kita, hidup atas muka dunia. Tuhan ampun belaka dosa kita. Tuhan akak belaka kesalahan kita. Kat Tuhan nak mati, alhamdulillah lah. Cuma jangan duk mati lagi sebelum dosa tengah banyak ni. Mati dalam keampunan Allah Ta'ala. Tuhan wi satu malam Lailatul Qadar. Sebenarnya Tuhan nak wi surga dah kita. Baik. Orang Melayu kita apabila raya Lailatul Qadar, dia gaduh ke tanda. Tanda malam cerah, malam sejuk. Dia suka suhu hari-hari. Duk tangga sejuk lah ni Qadar lah ni Qadar. Mana awak mana? Nak boleh malam Lailatul Qadar awak mana? Tak buka. Duk bimbang ke dia tu. Hak tanda-tanda ni bagai khilaf belaka. Caranya mudah. Bermula 20 Ramadan sampai ke akhir, jangan tinggal sedekah, jangan tinggal sembahyang malam, jangan tinggal belaka ibadah-ibadah. Kalau belum pada tu buat sikit, 10 malam akhir buat banyak, akan ada satu malam tu qadar. Walaupun ada tanda ke tak ada tanda, Tuhan akan bui kita. Tuhan kabui. Hak duk iktikaf 10 malam akhir semua, dia boleh Lailatul Qadar walaupun tanda dia tak nampak. Cuma kalau kita pengalaman lah, kalau kita baca pengalaman para ulama beribadah 10 malam akhir ni, ada satu malam hak berasa malah dalam 10 akhir. Hak tu kita kena lawan. Berasa ngatuk awal lah, berasa malah, sakit kepala ada. Muka setan ni dia tak sewi kita masuk syurga. Ya akan buat lagu-lagu mana pun biar kita tak pergi ke syurga, biar kita masuk neraka. Tu setan. Bermakna kalau 10 akhir Ramadan ada perasaan malah jiwa kita kena lawan. Auzubillah kena banyak. Auzubillah kena banyak. Moci mak bila-bila nak aku raya baca Quran dulu boleh dua lah. Dah. Atau buatlah tepung raya. Macam-macam kau buat warna hijau, warna kuning. Payahlah ni. Amo tak bini nak buat kata tak usah buatlah, beli belaka sini. Nyanyi ke dia. Kita pakai buat amal ibadah, beli sini. Payah apa? Nah. Buat kau ustaz, buat mana buat kedai, tunjuklah. Ni. Pak murah-murah lah ni orang buat sedap tak sekira lah.
Nah, tapi kadang-kadang orang ni nak suka. Nak suka tak kena cara. Ada juga nak suka tapi tak kena cara. Duk tomah, duk buat kuih, duk gulung ke apa orang panggil. Hok itikad dalam tu. Panjang tu. Sehari duk gulung hak tu. Baca Quran duk gapo duk gulung hak tu. Mati kat kambuh sekali hak tu sini. Bila lagi kalau dak mari bulan Ramadan? Banyak ujian Tuhan kabul bulan Ramadan. Amo ingat masa masuk daurah tafsir dulu. Mula-mula buka. Maulana Tok Guru dia kata kita masuk daurah ni 52 hari. 30 juzuk 52 hari. Dia kata cabaran banyak. Masa nak akhir-akhir ataupun tengah-tengah. Ya mari belaka rasa malah, rasa gapo. Kita ni hak dengar ni, lalu kita ayah kata aku dok ali muka aku minat. Ali kita ni dah. Muka aku minat ali dok ali orang lain kali. Amo ya kita sungguh ke diri sendiri ni. Bukan kita dok atau orang lain. Rupanya jala sungguh. Hari ke 40, 42 nya mari nyakit. Nyakit lagu mana? Nyakit malah. Hari 41, 42 tu nya mari telefon kawan ni saing kau ni hanya mari kata setes sungguh ni kata. Setes ngoti lah kata ni. Nak boleh kau tamat 52 hari adik kakak, memang cabaran sungguh. Alhamdulillah, masa 52 hari dia panggil daurah tafsir tamat 30 juzuk. Ada ustaz orang ngaji tafsir 52 hari tamat, ada. Ambo tak ada masa ya. Kalau ambo ada masa, ambo nak buat juga. Dia mula pada bulan Syaban, mula pada 1 Rejab, kadang-kadang dia habis 20 Ramadan. Ataupun mula 15 Syaban, habis 27 Ramadan. Lebih kurang. Nak dekat-dekat dengan 50 hari. Boleh. Cuma kita tak ada masa. Masa nak buat goni tak ada masa. Tapi ada orang ngaji tafsir. Hanya 52 hari adik kakak peruntuk masa untuk habis Quran 30 juzuk. Oh hebat. Sebab tu kita dengan Quran ni ujian yang banyak. Dan Allah Ta'ala buat mari Quran pada bulan puasa, bulan yang ujian banyak, iaitu ujian kelaparan. Bererti nak boleh satu benda yang nama berkat, nama rahmat, nama pengampunan Allah, bukan satu benda yang mudah. Dan nak boleh surga Allah Ta'ala, bukan satu benda yang mudah. Satu benda yang kita perlu mujahadah diri kita. Di antara mujahadah hak besar diri kita, kita terpaksa belapar. Ya kita duduk dengan makanan semua, kabar-kabar kena belapar. Satu benda yang berat juga kalau kira. Lapar ni. Kau ada agak rasa ke mana lapar? Ambo tak duduk. Kau lapar ni. Supaya orang lain tanya kau lapar, oh tak boleh. Nak kecek dengan orang, bahasa malah lapar. Apa-apa kira pun makan dulu. Pas makan ni baru kita buat kira. Kabar-kabar boleh puasa, benda yang duk masuk dalam perut kita semua duk makan, stop makan. Berhenti. Bila? Daripada terbit matahari sampai terbenam matahari. Apa boleh nak makan? Malam ni, makan dia tak serupa dah makan alik siang dengan pagi. Tak serupa. Mujurnya puasa siang. Kalau puasa malam, nah, tak jadi gapo. Malam orang tidur. Malam ni, akibat daripada keletihan waktu siang, tanpa makanan, dan diri tu jadi letih. Bila kita buka puasa, kadang-kadang kita jamuh makanan sikit ya, kita minum air banyak. Dah lah ke tak? Menyebabkan kita kenyang air. Kenyang air ni kalau rokok, bunyi gelup. Baca subhanallah a'la tu, air soya duduk sini. Gelup. Nah, moga sejak air sangat-sangat. Capung air batu, tak ada apa. Nak oyak bui, kehidupan kita boleh puasa.
Dan kita jamuh makan ni. Kalau nak kata makan buka puasa, tak banyak dah. Kalau minum air banyak, tak banyak. Tak banyak makan boleh puasa. Makan sahur, lagi tak lalu. Kena bangun pagi-pagi, tak baru bangun tidur, basuh-basuh muka, gosok gigi, nak makan. Tak lalu. Tak lalu. Tak kalau makan banyak sahur, esok kau letih puasa. Sahur, kena makan sikit. Kena makan wah tamam banyak, minum air banyak. Kalau makan banyak nasi waktu sahur, esok pukul 11 letih. Tak percaya terah buat. Terah lah. Oh kita habis sahur tu habis lauk-lauk tu. Habis pun beri makan habis. Nak tolong masih 4 uti. Esok dah agak dah agak tekok. Main dengan tolong masing makan masing-masing ni. Makan wah tamam biar banyak. Nak tengok puasa kita terjadi lagu mana. Tepat kita apabila mari bulan puasa, dia seolah-olah jadi pesta makan ni pula. Tepat jadi, Pak ni tak tahulah. Dia panggil Bazar Ramadan, dia panggil. Bazar tu makna market lah. Bazar Ramadan. Ramadan dah dia tulis Bazar Ramadan. Bazar Rejab tak ada. Bazar Syakban tak ada. Tapi Ramadan ada. Sebuah mak nikah, kuih ada belakang situ jual kan. Ada belakang. Apa yang balik, apa yang menetai, apa yang menerak, ada belakang. Balik kiri, balik kanan, habis jual belakang situ. Allahu Akbar. Bayar manis-manis saja. Gak kita pergi beli dalam keadaan perut kita lapar. Ambo yakin kalau orang bui tangan kita piti 1000 kok, kita pergi beli dalam keadaan lapar, habis duit tu. Habis bukan sabit makan dah, sabit nafsu nak beli. Tengok apa balik, pasal nak makan pun beli. Tengok topak beli. Air pula 4-5 jenis air beli. Air golek pula beli. Kambing pula beli. Beli belakang penuh. Duk berapa beranak? Duk 3 beranak. Nak makan banyak tak ada kecil manis. Nak beli wak ke apa banyak? Nampak ke tu? Sebab tu hamba ni hamba ajar anak-anak murid hamba semua, kita ni kata kita nak makan boleh. Kita buat jadual. Mula 1 Ramadan sampai 30 Ramadan. Kita tulis situ kita nak makan gapo kita makan. Mula-mula kita tulis soh ketah kita nak makan. 1 hari kita beli 2 hak kita nak makan. Jangan lebih. Ikut jadual. Topak wah mulu. Wah mulu ni kita makan kuih kekoh cai panggil. Nekbak karipak. Sambosa pulut kayu. Dua sepasai secuk apa panggil ni? Sehari cukup 60 kuih kita boleh rasa. 60 tepung kita boleh rasa dalam masa 30 hari. Cerdik tu kan? Kalau nak beli tepung tu je sama, hang ni beli pula banyak, rasa nak makan, hang ni beli, dia tidak akan habis benda tu, malah jadi bazir. Letak dalam peti ais kat sejuk tu, berapa hari tak akan makan pun. Siapa nak makan? Last sekali itik. Ayah hak makan. Beak manusia hak basi-basi wi ke menate. Hak tak habis makan wi ke menate, acum nanok wi ke kucing. Nasi panas-panas tak acum wi kambing sekali tengok. Wi ke ayah ke, oh nampak apa dia, oh kalau makan nasi basi dia kata. Hak ni nasi ikan besar. Lah. Tak apalah lah ayat ada bahasa dia dah menata. Cuma mau nak ayatnya bahawa kalau kita cerdik atur makanan kita boleh puasa tidak akan bazir. Tak akan bazir. Yang jadi bazir apabila kita pergi beli dengan tak ada tujuan nak beli gapo. Orang turun daripada rumah tak ada tujuan nak beli gapo, siapa di kedai orang duk jual tepung banyak, dia akan beli semua sebab tak ada tujuan. Sebab tu hamba tu suruh tulis hari tu. 1 Ramadan nak makan gapo. Bukan tak boleh makan belakang kalau kita susah.
Sebulan tu boleh makan belaka. 90 jenis tepung. Allah, tak ke sampai 90 tepung kita. Balik kurang 20 ada ni. Pengak labu kau gapo ada kurang. Butik naka. Dia makan butik naka. Pulut pau. Ke sini makan pulut pau, pulut iti pula ada itinya, iti udai, iti mau. Toleh gi situ biar kecil manis belaka. Tak ada pulut. Nah, nak ayat apa bahawa hidup kita boleh makan. Kalau nak makan, yang jadi masalah kita pergi bawa duit tak ada tujuan, tu dia gua kakak saya dia beli gatu beli gani belas sekali, teruk saja. Sepatutnya boleh puasa tak ada hak bazir kerana innal mubazzirin kanu ikhwana syayatin. Orang bazir ni merupakan anak beranak setan. Saudara bagi setan. Sepatutnya tak ada dah saudara setan ni. Bak mari boleh puasa dah. Tapi nafsu kita telah mengawal diri kita. Nafsu yang tidak bercampur dengan wahyu Allah Ta'ala. Nak buang nafsu tak boleh. Nak buang lagu mana? Bagai nafsu tak boleh buang. Nak buang nafsu kita tak boleh. Tapi kita kena kawal nafsu kita. Bila mari bulan puasa ni, seolah-olah kita kata boleh ya Tuhan nak kerusuh pada kita. Macam budak-budak lah. Ya sekolah setahun, mari cuti sekolah, dia buat camp, dia panggil dah. Ilmu yang dia boleh dalam camp seminggu tu, dia boleh pakai setahun. Orang kerja KJL gitu juga. Kerja KJL jadi kru kau, jadi gapo kau, kerja KJL ke atas, dia kerusuh dia panggil. Pergi dalam 2 minggu kau 3 hari kau, ilmu hak 3 hari dalam masa seminggu tu, dia boleh pakai setahun. Apabila mari boleh puasa, kursus madrasah tarbiyah ruhiyah. Sekolah untuk tarbiyah ruh kita. Tuhan ikat segala setan, Tuhan wak mari rahmat dia, wak mari pengampunan dia, wak mari segala-gala. Supaya manusia dengan sebulan boleh puasa, manusia bekal, dia boleh pergi setahun lagi. Belah bulan hak akan datang. Oleh kerana itu apabila habis bulan Ramadan sebulan, Nabi kata puasa 6 pada bulan Syawal. 6 pada bulan Syawal. Cuma ulama kita khilaf ne bulan-bulan Syawal ni wak ne terus ke, ne selai-selai ke, nak wak ne lagu mana? Ikut kita asalkan ne. Apa? Nak suruh kita berasa bahawa diri kita ni ada pada bulan Ramadan lagi. Kita dak mai 30 rak, satu Ramadan dak habis makan. Lepas setan lepas dah gitu. Sebulan bulan puasa tu dak jaga, mari raya sehari, habis orang raya salah belaka. Tak kira tino jatuh. Orang hak tak boleh kita salah ni, kita tak tangan dada kita tunduk gitu. Ya faham lah. Ni dak mari salah belaka, tino ke jatuh ke bujai ke janda ke habis. Mari salah. Tak maaf banyaklah Tok Haji dia kata. Tok Haji keling tengok mak Haji baru mati. Alah penak sungguh deh. Pakai tak jangok-jangok pagi raya. Tak apa Nabi suruh pakai jangok. Somet dah tu. Tapi hak tadi capo gau habis jatuh tino. Habis ibadah sebulan bulan puasanya tak pakai raya sehari. Orang Malaysia pelik adik kakak. Bulan dia puasa, dia raya 2 bulan. Dia jamak raya haji lah. Rumah terbuka tak ada semua. Dia panggil open house, rumah terbuka. Dia panggil orang makan rumah dia. Siapa tak ada nak puasa ni. Sebulan tu ada jemput teh, siapa tak ada nak puasa ni. Tapi amo duk ngepe kalau nak makan bulan raya, dia kena buat makan mula pukul 9 malam, siapa pukul 10 malam. Baru sejak. Mula pukul 9, orang puasa pun boleh mari. Kalau dia mula pagi, habis pukul 9, saing-saing nak puasa saja. Tak pergi ke saing panggil. Pas puasa sunat, kita sore duk puasa, orang lain duk puak-puak daging ke dia. Tak ada sama nak puasa ni. Tak ada sama nak puasa ni. Jadi, kita nak buat makan, buat pukul 9, siapalah pukul 10 malam. Senang. Pok kita boleh ibadah boleh, makan kat orang pun boleh juga. Apabila mari lepas puasa. Kemudian untuk akhirnya adik kakak, amal tak lama-lama ada satu tempat lagi.
Ni persoalan dah ni. Musim-musim mak sekalian. Lepas ni kita pergi ke Dr. Anis cakap banyak. Dia nak pergi Jepun, nak cerita gapo ha Jepun. Sedap ambo rasa cerita ni. Nah, sebab Jepun ni negara bersih. Negara bersih. Akhlak Islam hak bersih tu duduk Jepun. Nak cari pak kita bersih ni payah. Tengok jambe tu lah kat masjid tu. Oh. Pening aku. Sungguh hamba ke musafir pergi kata gitu nak cari jambai hok bersih molek. Hamba duk berasa bukan nak puji lah masjid bapu boleh kira. Masjid bapu besar tu kan? Jambai ya bersih alhamdulillah. Boleh lah. Allah itu tak masuk wah kedah ngejering baru. Pening. Ada kakak kira kalau masuk nak kecil tu 5 minit tak nyawa 5 minit duk merah muka. Ha, pasal lah pasal. Masuklah kereta tu. Oh, inallah lah weh baik lagu ni. Bapa kebersihan itu tak ada pok kita sedangkan Islam ni bersih. Agama yang bersih. Bapa sebab tabiat orang kita. Tabiat masjid bukan hak aku. Masjid bukan hak aku, orang ramai. Orang ramai kan pakai guna. Jadi gitu. Sedangkan kita bila guna orang ramai pakai jaga muka orang ramai. Dia tak jadi gitu ke kita. Sebab tu aku nak pesan, bila mari bulan puasa ni kita tak sedok gaduh nak makan banyak, tapi kita duk gaduh ke nak ibadah biar banyak. Baca Quran biar ganda lalu. Ganda lalu. Tak main lah. Sejuk. Sehari tak ada main. Tu lekeh sejuk sehari tu. Orang biasa-biasa jenis hak mari dengar orang ngajar ni 2 juz sehari. Kena naik dah. Wah, nak ustaz nak buat 2 juz sehari supaya tak ada masa bunyi 2 juz sehari dah. Pok sahabat nego lebih pada kita. Pok sahabat sibuk lebih pada kita. Adik kakak ingat pok sahabat sepatut pakai duk pondok gitu. Kerja buat dak. Sepatut pakai duduk orang we berah orang we telur. Gitu kau sahabat? Dah. Sahabat orang kerja. Uthman ibn Affan orang kerja. Abu Bakar orang kerja. Umar orang kerja. Tapi dia Quran ke dia dia. Masa dari dulu sampai kolon ni 24 jam tu. Kau zaman Nabi mula patut dia 30 jam sehari. Zaman kita masa kau kurang 24 jam dah. Patut kita tak dek ustaz nak baca Quran muka kita 24 jam. Acu tu tambah 30 tu. 30 tambah 50 jam sehari pun tak ada. Bapa kita banyak malah. Baik duk buat mana baca Quran. Puak sahabat dak dia guna sungguh masa dia. Dia tidur sekejap. Tidur 2-3 jam, bangun tengah malam baca Quran semaya. Pagi ke cari rezeki, lepas tu nak dekat lahor dia tidur sementara. Lepas lahor sambung pula. Lepas tu nak dekat asar dia kelik dia baca Quran pula. Dia pun dia kejar, dunia pun dia kaya, akhirat pun dia penuh pahala. Pok kita tak sedek kata gapo cucu kelik ramai-ramai di rumah pun tak ada nak mari jemaah dah. Tak ayah dia. Mana tak ingin cucu ramai ustaz balik jara-jara nak raya. Pakai senyap 3 hari duduk rumah duk main dengan cucu. Duk main dengan cucu duk jauh ni. Siapa tak ada buat kita. Padahal kan nak kira cucu ramai cucu sahabat lagi. Nak kira anak ramai anak sahabat lagi. Nak kira bini pun ramai bini sahabat lagi. Tapi dia Quran 2-3 juz malam medda. Kita nak boleh sejuk sehari tu pun. Puasa. Orang tu puasa lengah mana tahu. Puasa tak ada, puasa banyak kerja kan. Bapa kita banyak tidur, banyak makan, banyak buah, bobel-bobel. Nak boleh puasa pun nak buahnya tak kering tekuk Kalau kita boleh puasa, maka tak buah ni. Mau kering tekuk, nak minum air tak boleh. Buah semacam duk nakil situ. Gi juga kedai kopi, walaupun tak buat air. Bapa, ki gapo, ki ada deh. Deh haji ko jahat.
Kena ajis itu. Muka puas ada saja minum-minum air. Tak boleh. Gi juga kedai kopi menakir boleh wajib. Bererti masa kita tu banyak kita rugi alak lain yang menyebabkan ibadah kita kurang. InsyaAllah kita boleh ubah begitu insyaAllah. Amak kecek 45 minit ya untuk malam ni. Minta maaf banyak. Kita tunggu Dr. Anis nak ayat gapo lepas ni. Adik kakak minta maaf banyak. Mudah-mudahan Allah Taala berkati kita. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.